Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Iza Nabiha binti Tir Alas Taib akan memulakan video pembentangan kami yang bertajuk unsur-unsur tradisi dalam perlembagaan Malaysia bincangkan dalam konteks hubungan masyarakat pelbagai etnik di Malaysia Sebagai pengenalan, seperti yang kita tahu, Perlembagaan Persekutuan Malaysia bukan sahaja menjadi undang-undang tertinggi negara, ia juga mencerminkan identiti sejarah dan warisan masyarakat Malaysia pada tahun 1957 penggubalan perlembagaan telah dilakukan ketika penggubalan tersebut telah dimasukkan beberapa unsur-unsur tradisi yang telah lama wujud sebelum era penjajahan lagi unsur-unsur tradisi ini penting kerana ia mengekalkan kesinambungan sejarah menghormati struktur sosial yang sudah diterima masyarakat serta memastikan kestabilan politik dan perpaduan negara Unsur-unsur tradisi dalam perlembagaan merangkumi institusi dan amalan yang diwarisi daripada sistem pemerintahan Melayu, adat istiadat serta kedudukan agama dalam masyarakat. Antara unsur yang paling ketara termasuklah institusi raja berperlembagaan, agama Islam sebagai agama persekutuan serta hak kebebasan agama budaya dan adat sebagai identiti negara, bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan serta kedudukan istimewa orang Melayu dan Bumi Putra. Kewujudan unsur-unsur tradisi ini menunjukkan bahawa perlembagaan Malaysia bukanlah semata-mata daripada model barat tetapi sebuah dokumen yang unik dan seimbang dalam menggabungkan prinsip moden seperti demokrasi berparlimen dan keluhuran undang-undang dengan warisan tradisi yang membentuk identiti negara. Hello, nama saya Lebat Sandai. Nombor matriks saya BB25110930. Hari ini saya akan membincangkan tentang unsur-unsur tradisi dalam perlembagaan Malaysia dalam konteks hubungan masyarakat pelbagai etnik di Malaysia. Isi pertama yang saya temui adalah institusi raja sebagai simbol kepaduan. Institusi raja berkelembagaan di Malaysia merupakan kesinambungan warisan Kesultanan Melayu yang telah menjadi kepimpinan politik dan sosial sejak berabad lamanya, melalui sistem pemilihan yang diketuang agung secara bergirigi oleh Majelis Raja-Raja, Malaysia mengakalkan tradisi pemerintahan beraja yang diharmonikan dengan prinsip modern demokrasi. Raja berperan sebagai ketua negara yang menjadi payung pepaduan, menjamin kestabilan serta kesenyambungan identiti kebangsaan. Baginda turut bertindak sebagai pelindungan adat Melayu, agama Islam dan kepelbagaian budaya masyarakat pelbagai etnik. Dalam konteks hubungan etnik, institusi raja memainkan peranan penting sebagai simbol neutral yang dihormati oleh semua kaum. Karena kedudukan raja sebagai ketua agama Islam tidak menjejaskan hak dan kebebasan penganut agama lain. Peranan baginda adalah tertaluk kepada pelembagaan yang memastikan hak semua agama dan kaum terpelihara, sekaligus membantu mengekalkan keharmonian, toleransi dan integrasi antara masyarakat majmuk di Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Hannah Auni akan menghuraikan tentang isi agama Islam dan kebebasan agama. Kebebasan beragama di Malaysia adalah tertakluk kepada perlembagaan Malaysia. Ia merupakan satu prinsip yang mana memberikan kebebasan kepada individu atau komuniti untuk menganut dan mengamalkan agama masing-masing. Kebebasan beragama ini dikira sebagai salah satu hak asasi yang fundamental kepada manusia sejagat. Di Malaysia, Islam diiktiraf sebagai agama persekutuan. Islam ialah agama persekutuan tetapi agama-agama lain boleh diamalkan dengan aman dan harmoni di mana-mana bahagian persekutuan. Hal kebebasan beragama ini diperuntukkan dalam Perkara 11 Perlembagaan Persekutuan. Kebebasan agama diabadikan dalam Perlembagaan Malaysia. Pertama, fasal 11 menetapkan bahawa setiap orang mempunyai hak untuk menyatakan dan menjalankan agamanya dan tunduk pada undang-undang yang menyekat penyebaran agama-agama lain untuk umat Islam. Kedua, perlembagaan juga menetapkan bahawa Islam adalah agama persekutuan. Perlembagaan tidak menyatakan Islam sebagai agama rasmi sebaliknya hanya sebagai agama persekutuan tetapi agama-agama lain boleh dipraktikkan dalam damai dan harmoni. Sekian terima kasih. Seterusnya budaya dan adat sebagai identiti negara merupakan salah satu unsur tradisi dalam perlembagaan Malaysia yang memainkan peranan penting dalam menghubungkan masyarakat pelbagai etnik di Malaysia. Perlembagaan mengiktirafkan kedudukan budaya Melayu ini sebagai asas identiti negara. Namun pada masa yang sama, tidak menghalang mana-mana masyarakat daripada mengamal budaya, adat lesam dan tradisi mereka masing-masing. Hal ini memberi ruang kepada setiap etnik untuk mengekalkan warisan budaya mereka tanpa rasa terpinggir. Sekaligus menyuburkan nilai kepelbagaian yang menjadi kekuatan dalam membentuk identiti Malaysia. Keperbagaian budaya yang dilindungi oleh perlembagaan juga mewujudkan suasana yang saling menghormati dan penerimaan antara komuniti kerana semua ada dilihat sebagai sebahagian daripada identiti nasional. Selain itu, amalan budaya seperti sambutan perayaan, kegiatan seni tradisional dan adat setempat menjadi platform interaksi antara etnik, contohnya melalui rumah terbuka hari raya, tahun baru Cina, di Bali, keamatan dan gawai yang menggalakkan masyarakatnya saling mengenali dan menghargai keunikan budaya masing-masing. Oleh itu, perlindungan terhadap budaya dan adat sebagai identiti negara ini bukan sahaja mengekalkan keharmonian antara etnik itu tetapi juga mengukuhkan perpaduan melalui pembentukan identiti Malaysia yang berteraskan keperbagaian budaya. Di Malaysia mempunyai pelbagai etnik, budaya dan juga bahasa yang berlainan. Oleh itu, bahasa Melayu merupakan bahasa perpaduan antara hubungan masyarakat di Malaysia. Dalam perlembagaan Malaysia, bahasa Melayu telah dipilih sebagai bahasa kebangsaan. Hal ini bukan sahaja berdasarkan sejarah dan juga budaya. Bahkan, bahasa Melayu ini juga turut berfungsi sebagai alat utama perpaduan negara bagi pelbagai kaum. Melalui penggunaan bahasa Melayu dalam sistem pentadbiran, pendidikan dan juga komunikasi harian, warga negara tidak kira latar belakang etnik dapat berinteraksi secara harmoni. Semelayu juga membolehkan rakyat Malaysia memahami antara satu sama yang lain dan juga dapat menyatukan semangat kebangsaan serta melahirkan identiti nasional bersama. Walau bagaimanapun, bahasa dan budaya kaum yang lain juga turut dihormati dan dilindungi. Dan penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi bagi memukulkan nilai toleransi, kesaksamaan dan nilai harmoni dalam masyarakat majmuk. Justru bahasa Melayu bukan sekadar medium komunikasi akan tetapi ianya merupakan simbol perpaduan yang membina integrasi nasional Malaysia. Sekarang kita akan ke topik seterusnya iaitu perkara 153 Perlembagaan Berketuan yang sering disalah tafsir. Perkara ini bukan hanya tentang hak istimewa tetapi tentang prinsip keseimbangan dalam hubungan etnik. Perkara 153 memberi hak istimewa kepada orang Melayu dan bumi putera di Sabah dan Sarawak dalam bidang tertentu seperti biasiswa, perkhidmatan awam dan lesen perniagaan. Ini dilakukan adalah untuk melindungi kepentingan sosial ekonomi majoriti asal negara dan mengiktiraf sejarah serta kedudukan tradisi mereka sebagai penduduk asal tanah Melayu dan Borneo. Perkara 153 secara jelas mewajibkan yang di-Pertuan Agong untuk menjaga kepentingan kaum-kaum lain. Ini adalah teras kepada prinsip timbal balik dan menjamin bahawa hak bumi putera diimbangi dengan jaminan untuk kaum bukan bumi putera. Perlembagaan memastikan semua penduduk mendapat perlindungan undang-undang dan tidak berlaku diskriminasi. Selain itu, perlembagaan juga memperuntukkan undang-undang untuk mengawal tanah adat di Sabah dan Sarawak. Ini adalah sebahagian daripada hak istimewa tradisi dan menjamin hak mereka terhadap pusaka tidak dicerobahi. Ini menunjukkan bahawa perlindungan dan pengiktirafan terhadap tradisi tempatan yang telah wujud lama. Di sini, kita dapat simpulkan bahawa perkara 153 adalah perjanjian yang melangkaui hak istimewa semata-mata. Ia adalah perjanjian yang membina kepercayaan antara kaum dan menjamin perlindungan sivil setara untuk semua warga negara Malaysia menjadikan ia asas kukuh asas kukuh dan keharmonian masyarakat pelbagai etnik. Sebagai penutup, kita dapat melihat bahawa perlembagaan persekutuan bukan sekadar dokumen undang-undang tetapi ianya satu asas penting yang membina perpaduan dan keharmonian negara kita. Unsur-unsur tradisi yang telah kita bincangkan tadi jelas menunjukkan bagaimana Malaysia menggabungkan warisan sejarah dengan keperluan moden untuk memastikan kestabilan negara. Pertama, institusi raja berperanan sebagai simbol perpaduan yang merentasi semua kaum. Baginda menjadi payung yang menaungi setiap rakyat tanpa mengira agama atau budaya, sekaligus mewujudkan rasa hormat dan kebersamaan. Kedua, kedudukan Islam sebagai agama persekutuan tidak menafikan kebebasan mengamalkan agama lain. Melalui perkara 11, semua rakyat dijamin hak untuk beribadah dengan aman. Inilah yang menjadikan Malaysia unik, agama berbeza tetapi hidup dalam harmoni. Seterusnya, pengiktirafan terhadap budaya dan adat membuktikan bahawa kepelbagaian bukanlah penghalang tetapi kekuatan yang membentuk identiti Malaysia. Perayaan, tradisi dan amalan adat menjadi jambatan yang merapatkan hubungan antara etnik. Selain itu, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan menyatukan rakyat melalui komunikasi yang sama. Bahasa ini bukan hanya alat untuk berhubung, tetapi simbol identiti dan perpaduan kebangsaan. Akhir sekali, hak istimewa dan prinsip kesaksamaan saling melengkapi bagi memastikan keadilan sosial tercapai. Hak tertentu diberikan bagi membantu golongan bumi putera. Namun, dalam masa yang sama, perlembagaan tetap menjamin hak semua kaum dilindungi. Secara keseluruhannya, jelas bahawa perlembagaan Malaysia dibina atas asas toleransi, hormat menghormati dan keseimbangan antara tradisi dan keperluan moden. Jika kita terus memahami Menghargai dan menghayati perlembagaan ini, Malaysia akan kekal sebagai sebuah negara yang aman, stabil dan bersatu padu.